داتو توتا حجي سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد muslim Siman yang dirahmati dan dikasih sekalian Alhamdulillah syukur kepada Allah dapat kita bertemu lagi dalam rancangan Al-Bayu Al-Quran bagi tuan Miki, bin Qasir, tuan memiliki tafsir Kasir, tolong buka pada jilid yang ke-9 muka saat 106 A'udhu billahi rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yadaillahi wa rasulih wa attaqullah inna allaha sami'un alim Ya ayuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum Fawqa sawti nabi wa Tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna alladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahna allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sadaqallahu al-azim. Wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu mendahului Allah dan rasulnya dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah maha menengah lagi maha mengetahui Wahai orang-orang yang beriman jangan kamu meninggikan suaramu lebih daripada suaramu Suara Nabi dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang nyaring sebagaimana kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain supaya tidak terhapus pahala amalanmu sedangkan kamu tidak menyedari. sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah mereka itulah orang-orang yang telah diuji hati mereka oleh Allah untuk bertakwa bagi mereka keampunan dan pahala yang besar telah saya uraikan dalam kuliah-kuliah yang terdahulu dan surat hujurat ini bahawa ayat-ayat yang awal merupakan satu peringatan khusus etika bagaimana cara umat Islam berinteraksi dengan Rasulullah. SAW yang mestilah menjadikan asasnya penghormatan memuliakan mengagungkan itu ya ayuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha innallaha samiun alim wahai wa orang beriman janganlah kamu lancang mendahului mengatakan memutuskan satu urusan tindakan apa sahaja perbuatan padahal Allah SWT rasulnya belum memberikan apa-apa ketapan dan keputusan dalam perkara terbabit kerana barangkali apa keputusan yang kamu buat itu tidak benar bertakwalah kamu kepada Allah. Allah dalam segala urusan ingatlah bahawa Allah sendiri menguasai kamu jangan sampai berani mendahului satu yang Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam ala. tidak izinkan ini merupakan satu larangan tegas ada melanggar kitabullah dan sunnah rasulullah adapun perkara yang telah kita bincangkan bagaimana dari sudut ijtihad kebenaran keluasan yang ada selepas mencarinya dalam Quran daripada hadis tidak ditemui maka ada ruang untuk ijtihad bagi mereka yang layak berkenaan ayat yang awal ni juga kalau kita perhatikan dan kita tafsir contohnya tafsir menjadi tabari bahawa meriwayatkan daripada kata dah ketika mereka ni berbicara dengan Rasulullah dengan suara yang keras meninggikan suara sehingga Allah menurunkan ayat yang kedua yang mengingatkan mereka kepada prinsip perhubungan interaksi komunikasi dengan Rasulullah ni lalu ada riwayat yang menunjukkan bahawa kata Imam Ibn Jari lagi ada seorang berkaitan dalam perkara yang terlibat di sini namanya Sabit bin Qais bin Syamas ini merupakan seorang sahabat yang Nabi sayangi seorang sahabat yang banyak infaknya dan banyak pengorbanannya memberikan segala yang terbaik jiwa raganya untuk Islam Sabit bin Qais ni seorang yang fungsi pendengaran telinganya agak lemah oleh sebab itu tu dia bercakap ni agak keras nyaring kuat kerana dia tak begitu mendengar maka dia kena cakap dengan suara yang kuat dan suara dia sendiri memang kuat kalau dia berbicara ni memang suaranya begitu keras sekali lalu bila turun ayat ini mengingatkan orang beriman la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi jangan angkat suara kamu mengatasi suara Rasulullah SAW. dia merasakan ayat itu kena tepat padanya lalu beliau merasa sangat takut dengan amaran Allah itu sehingga menyebabkan dia telah beruzah menjauhkan diri daripada Rasulullah sehingga Rasulullah mencarinya di mana dekat sabit mereka menjawab sabit takut jumpa Rasulullah kerana sekali bercakap rasa suaranya memang akan begitu kuat nyaring kerana dia seorang yang ada masalah pendengaran maka dia cuba untuk kuatkan suaranya dia merasakan bahawa level suaranya itu boleh didengari orang padahal lebih daripada keadaan yang sepatutnya maka Rasulullah SAW telah menyatakan kepada para sahabat kabarkan kepadanya ayat ini turun bukan ditujukan kepada beliau sebagai ancaman sebaliknya sabit adalah ahli syurga Allahu Akbar begitu juga Imam Mujari mengemukakan satu riwayat daripada Muhammad bin Thabit bin Qayyim Syamas kita turunnya ayat kedua daripada surat hujurat sabit ni duduk tapi jalan menangis lalu Asim bin Adi bin Ajalan lalu di situ dia bertanya apa yang buat menangis wahai Thabit dia menjawab ayat ini aku sangat bimbang kalau turunnya berkaitan dengan diri aku kerana aku ni suara cukup lantang cukup kuat aku tak boleh nak kurangkan volume suara ni lalu perkara itu diadu kepada Rasulullah SAW Rasulullah telah memanggilnya dan berkata kepada tidakkah kamu reda hidup kamu terpuji mati kamu sebagai seorang syahid dan masuk syurga dia menjawab kepada Rasulullah saya reda saya tidak akan meninggikan suara saya lagi di depan Rasulullah SAW ini berkaitan dengan perilaku berlaku seorang sahabat seperti Sabit dan saya telah bawa contoh-contoh yang lain bagaimana para sahabat memahami ayat ini dalam bentuk yang sangat menakjubkan begitu juga sebuah riwayat daripada Tabarani yang juga Abu Ya'la ya dengan sanad yang Hasan daripada Zaid bin Arkam berkata ada beberapa orang Arab datang mencari rasuah di rumahnya rumah rasuah ni ibarat hujurat yang telah saya jelaskan kepada tuan-tuan bahawa kecilnya rumah Nabi ni kalau Aisyah radhiyallahu anha boleh bersembang-sembang dengan jirannya iaitu Hafsah binti Umar radhiyallahu anhu marhumah jami'an kecilnya rumah Nabi kata Hasan Basri sampai aku kalau mengangkat tanganku boleh kena pada tak bumbung Rasulullah SAW saya pernah cerita pada tuan-tuan satu kajian dibuat oleh Dr. Al-Fatah Saman yang menunjukkan bahawa Rasulullah SAW ni kaya raya dengan harta ganima Al-Fa'i'u yang ditetapkan oleh Allah untuk baginda SAW khumus yang ditetapkan dalam setiap perangan bagi baginda kerana baginda akan meninggalkan para isi tidak boleh dikahwini dengan sesiapa pun umatul Hatul Muminin itu tapi kehidupan Nabi sangatlah zuhud sangatlah sederhana sehingga kalau tuan-tuan baca dalam buku bertajuk Madinah Kelebihan dan Sejarah Karangan Abu Anas Madani Hafizahullah bagaimana ketika datang permintaan arahan daripada Raja Umar bin Aziz pada masih itu khalifah agar dirobohkan rumah-rumah Nabi itu maka para tabi'in menangis contohnya Sa'id bin Musayyab yang mengatakan bahawa nanti umat Islam datang kemudian tidak dapat melihat lagi kesederhanaan tawaduknya kehidupan Rasulullah SAW iaitu rumah baginda dan sisinya bilik-bilik itu telah pun dirobohkan jadi menceritakan tentang perkara ini orang Arab datang orang Arab badui yang memang bersifat jufa jafi keras kering kita kata dalam bahasa Melayu mereka datang memanggil Rasulullah SAW dengan panggilan Wahai Muhammad Wahai Muhammad keluarlah kami nak tanya soalan di sini ini adalah satu sikap biadab yang tidak sepatutnya berlaku bahkan oleh anak-anak kecil di sekolah pun memahami bagaimana perlu menghormati guru tidak boleh berjalan di hadapan guru sebagai contohnya membantu guru tidak bertanya soalan-soalan yang boleh menyakitkan guru menyakiti hatinya sebagainya jadi Abdul Razak meriwayatkan daripada kata ada, ada seorang lelaki datang berjumpa Rasulullah berkata wahai Muhammad aku ini pujian aku indah dan kejian aku buruk baginda salam menjawab pada lelaki ini kamu berbohong kerana yang pujiannya indah dan jalanannya buruk adalah Allah SWT ini kerana sifat sombong yang ada pada lelaki ini yang dikatakan oleh sebagian dari tafsir sebagai munafik beliau berkata kepada Rasulullah SAW, wahai Muhammad kena ingat tau aku ni kalau bercakap orang dengar aku puji langit orang itu naik kalau aku keji membumi orang itu jatuh seolah begitulah kata-kata dengan sombong berkata demikian kepada Rasulullah dan memanggil Rasulullah pun dengan panggilan yang Muhammad lalu ayat daripada surah hujurat turun untuk menegur Perbuatan yang tidak sepatutnya ditujukan oleh seorang pengikut kepada gurunya jadi walaupun hadis ini penilaiannya merupakan satu hadis mursal namun ada juga sejumlah hadis marfu yang menguatkan maksudnya bahawa daripada al barra yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi dalam sunannya. Jadi berkaitan dengan perkara ini, Imam Ahmad juga meriwayatkan satu hadis dengan sanad yang sahih daripada Aqra bin Habis bahawa dia datang berjumpa Rasulullah memanggil-manggil Rasulullah daripada luar bilik dia berkata wahai Muhammad, kau ini setengah pendapat yang sampai kepada kita. Tapi Aqra bin Habis ini akhirnya telah pun bertaubat dan menjadi antara sahabat yang terbaik seperti yang nilai oleh para ulama hadis contohnya. Jadi Muhammad bin Ishaq dan yang lain mengatakan bahawa empat ayat yang awal daripada surah Al-Hujurat ini turun berkaitan dengan orang yang berperangai buruk di kalangan Bani Tamim kita pernah belajar kiraat yang datang daripada Bani Tamim sebelum ini berkaitan dengan fitrah berkaitan dengan rahmah seperti disebut oleh Imam Azhar Qashi dalam kitabnya Al-Burhan itu tapi ada kalangan mereka bukan semuanya di kalangan Bani Tamim ini yang terdatang dalam perangai buruk memanggil rasul dengan panggilan yang tak sepatutnya memanggil dengan nama baginda SAW jadi mereka bahkan memberi ancaman kepada rasul dengan mengatakan takutilah kami kerana kami ni kalau memuji seseorang orang itu akan naik meroket ke langit tapi kalau kami mengeji seseorang maka selamat tak ada tempat untuk dia di bumi lagi selepas dia dikeji oleh kami maka Nabi SAW pun keluar dan bersabda kepada mereka sungguhnya kamu berkata satu perkataan yang salah sebenarnya yang pujiannya tinggi dan kejiannya ancamannya menakutkan hanyalah Allah SWT bukan manusia baik dan saya telah juga telah jelas dengan kepada tuan-tuan berkaitan keluasan yang ada dalam Islam itu kebenaran untuk memberikan pendapat pemikiran pandangan bahkan ketika berlaku perang badar pun yang kita pelajari tampil seorang sahabat untuk bertanya kepada Rasulullah SAW apakah ketapan duduk di sini merupakan wahyu daripada Allah yang mana kita tidak boleh bergerak sejengkal pun sehasta pun ke depan atau ke belakang atau ia merupakan satu pandangan Rasulullah SAW dalam berkaitan dengan peperangan kita elok berada di sini maka Rasulullah telah menjawab kepada sahabat ini ini merupakan pandangan aku maka jawapan sahabat ni kepada Rasulullah mengusulkan wahai Rasulullah saya biasa pergi pegang tindakan ini kurang tepat dan tepatnya kita mesti menguasai sumber air terlebih dahulu kerana dalam peperangan musuh yang tidak ada air kekurangan bekalan air mereka akan tewas dengan cepat Rasulullah meraihkan pandangan itu menunjukkan kepada kita ada keluasan dalam berikan pandangan tapi mesti Wasallam melalui prosesnya, cara menghormatinya, bagaimana kata-kata yang sepatutnya diamalkan dalam prinsip menasihati itu. Kita lihat bila Allah menyatakan ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa nabi Wahai orang beriman kepada Allah dan rasulnya, apabila kamu bercakap dengan Rasulullah, jangan kamu meninggikan suara. Sebab meninggikan suara itu menunjukkan sifat tidak bersopan santun, tidak menghormati. Dan lebih malang lagi kalau itu merupakan satu bentuk pelecehan, menghina. Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu ini dikatakan kualiti yang ada pada baginda Umar radhiyallahu anhu. Idza masya'a asra' wa idza kalama asma' wa daraba'u daraba ja awja' Sayyidina ni kalau dia bercakap suaranya kedengaran bahkan karamah yang Allah berikan kepada um Amirul um Mukminin waktu dia menjadi khalifah ini suaranya didengar tu berapa ribu batu oleh tentera yang sedang berperang di persempadanan dengan Rom di atas ya syariatul jabal ya syariatul jabal wahai tentera Islam jaga bahagian gunung jaga bahagian bukit musuh datang menyerang di belakang tu suara itu sampai berapa ribu batu Sayyidina ni suaranya kuat kalau dia berjalan membantas kalau pukul naaslah kamu idza takallama asma' wa idza sabab uja wa idza masya kalau berjalan laju jalannya kalau bercakap jelas suaranya kalau pukul habislah kamu saya Umar ni oleh kerana takutnya dan juga adabnya Rasulullah selepas turunnya ayat ini dia bercakap pun dengar tak dengar aja sampai Rasulullah. Rasulullah mengulanginya busa dia untuk mengawal kadar suaranya itu supaya jangan lebih tinggi daripada Rasulullah SAW ini adalah etika yang kedua yang diajar oleh Allah SWT untuk umat Islam pertama telah kita pelajari bahawa jangan mendahului Allah yang kedua jangan bercakap suara kamu mengatasi suara Rasul Rasulullah SAW. Ketika seterusnya, wala tajharu lahu bil qauli ka jahri ba'dikum ba li ba'd. Jika kamu berbicara dengan Rasulullah, berkatalah dengan tenang dengan sopan. Jangan seperti yang biasa kamu lakukan sesama kamu, dengan suara yang keras, ketawa terbahak-bahak dan memanggil dengan nama panggilan, tapi panggillah dengan panggilan Rasulullah. Wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah. Maka Aisyah radhiyallahu anha yang ternyata merupakan wanita isteri yang paling dicintai oleh Nabi pun memanggil Nabi dengan panggilan semikian. Tak pernah berganjak dari daripada perkara tersebut. Jadi inilah adab satu penghormatan yang mempunyai tugaskan sebagai satu peranan untuk kaum mukminin tanggungjawab mereka menghormati tugas dan juga risalah yang telah pun Allah berikan kepada baginda sallallahu maka semestinya sewajibnya mereka mengambil pendekatan memuji memanggil dengan nama-nama yang baik yang Allah sedang memanggil baginda dengan panggilan sedemikian Allah beri amaran antah bata amalukum wa antum la tashurun bahawa orang yang mengeraskan suara menjaring menyaringkan suara ni dia telah pun keluar daripada batasan kewajaran dia perlu bimbang bahawa pahala amalan yang dilakukan itu kerana meremehkan kedua Abdullah Rasulullah bercakap dengan suara yang keras seperti itu dia membawa kepada kekufuran maka pahala yang telah dibina sekian waktu dengan ujian memasuki Islamnya peperangannya apa semua akan gugur dengan sebab bercakap kasar dengan Rasulullah SAW berkata ni mengundang pahala dan rasa tuan, -tuan. jangan panah dia ini kan itu pesan Nabi kepada seorang sahabat inna rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi azza wajalla la yulqi laha balan yuktabu lahu biha al jannah wa inna rajula yatakallamu bil kalima min sakhatillah la yuqilaha balan yahwi biha fi nari ab'ad ma bayna sama'i wal ard orang itu kali dia mengucapkan satu kalimah kalimah itu dengan ucapan dia mencapai keridaan Allah dia pun tak perasan kata-kata yang baik itu sebenarnya dia mencapai keridaan Allah dia pun tak sedar dengan sebab kata-katanya itu Allah telah menetapkan syurga untuknya sebaliknya ada seorang yang berkata dan kalimah dia benci oleh Allah dia pun tak peduli kata-katanya itu muncul dari mulutnya menyakiti orang dan sebagainya dia pun tak sedar sedangkan kalimah itu akan menyebabkan diri campakkan ke dalam neraka dan jauhnya dasar neraka bila dicampakkan tak ada peluang dia untuk naik semula seumpama jarak antara bumi dengan langit Allah tuan-tuan dia jadi di sini ada satu amaran peringatan bahawa risiko melanggar perintah Allah ini akan mengakibatkan rugi semua amalan dan dibebankan dengan dosa-dosa baik insyaAllah mudah-mudahan dalam kuliah akan datang kita akan lanjutkan lagi pembicaraan pembincangan tadabur kepada ini untuk kita buat perkaitan dengan kehidupan betapa pentingnya amalan pada prinsip-prinsip menjadi kepada kekuatan umat ini wallahu alam ala. wa sallallahu wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam alamin wa barakallahu fikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh